Salam sejahtera. Berikut adalah penerangan bagi memasukkan transaksi berkaitan dengan invoice payment. Tekan butang transaction pada sistem dan pilih invoice payment. Untuk memasukkan transaksi baru, tekan butang new. Masukkan maklumat pelanggan dan pilih jenis pembayaran. Selepas itu, tekan butang next. Masukkan tarikh, akaun bank dan jumlah pembayaran. Pastikan semua maklumat adalah betul dan tepat sebelum menekan butang submit.